Saya percaya Dr. Zul, Dr. Zani dan rakan-rakan yang menakhodai program ini telah bekerja agak lama uh, Terutama um, IJN sendiri dan um, Dr. Dori tentunya um, Saya setarik kerana Dr. Dori ini dia bercakap dengan penuh uh, passion, dengan perasaan A good doctor dengan passion itu penting. Sebab kalau kalau saudara dan anak-anak faham tentang konsep negara madani ini, dia tentunya kepintaran, kemahiran, teknologi baru. Tetapi suatu yang aspek yang sangat kita tekankan itu nilai manusiawi atau kemanusiaan. Dalam Islam kita sebut karamah insaniyah itu ehsan yang perlu ada apalagi kalau dalam bidang dan dunia perubatan Sebab itu dalam melanjawan negara Dua peruntukan terbesar adalah bidang pendidikan dan kesihatan Bayangkan universiti kolej ini menggabungkan pendidikan dan kesihatan Yang menjadi tumpuan kita dalam agenda perubahan dan pembangunan negara negara ini mampu terangkat sebagai negara hebat dengan mutu pendidikan yang baik dan negara ini harus lebih prihatin empathy dan ada ihsan kepada rakyat dengan memastikan setiap warga tidak tersisih dari mendapat rawatan dan perubatan yang baik sebab itulah kita gunakan segala ikhtiar kita mencari dana mengumpul dana dan memberikan perhatian. AJN ada keistimewaan dia. Sinergi di antara kemahiran dan kepakaran ulung negara yang mampu menjadi pendidik. Jadi dengan sendirinya gabungan ini agak ideal. Sinergi di antara doktor pakar yang terlibat secara langsung dalam bidang perubatan dan yang mampu mendidik anak-anak. Ya sebab itu saya setuju dengan keputusan dibuat oleh JM masa itu Dr Zul sendiri dan Dr Zamri yang berusaha mempercepatkan proses kelulusan. Menjadikannya dan mengangkat kedudukannya sebagai JN University College. Tak siapa yang boleh pertikai kemahiran, kepakaran, kepintaran ada di sini. Kemudahan-kemudahan, kelengkapan juga di sini. Pesakit pun ada di sini juga. Jadi kebetulan saya bawa pulang dari Selatah ASEAN, dari Korea, dan itu agak keletihan. Jadi um, doktor bagi cuti. Doktor bagi cuti kepada saya hari Ahad. Doktor ni pun punya cerdik. Jadi dia pagi Isnin semalam dan hari ini bertugas seperti biasa. Jadi bila keluar media Anwar akan ke AJN. hari Selasa hari Selasa pagi Anwar akan ke AJN. patut ada dah doktor tanya kesihatan tu Sri kena nak check up tak ada doktor ni pun lurus semua. Dia datang dia kata Anwar datang ini untuk rasmikan program. <laughs> jadi jadi saya saya mulakan dengan memberi kerangka besar. Memang asas AJN itu dari sudut pengkhususan kekuatan dalam bidang dan sakit jantung, betul. Tapi setelah berkembang dengan jaya, berbaik, lebih berhasil, tahniah juga kepada AJN Holdings, Maka difikirkan suatu bidang yang sangat diperlukan oleh negara Yang anak-anak pintar Dulu seberlang yang memilih bidang perubatan Itu kian ramai ya, Kejuruteraan, AI Accountancy, betul Jadi kita kena cari jalan Peruntukan tambahan Penambahan, pembesaran Fakulti-fakulti perubatan Umpamanya di universiti Mengadakan kemudahan fakulti baru perubatan Ada universiti yang kita mahu kembangkan Wujudkan Dan sebab itu bila AJN University College Itu diasaskan Ia bukan sahaja memenuhi Strategi dan keutamaan AJN Tetapi memenuhi keperluan Negara dan rakyat keseluruhannya Jadi saudara, -saudara yang dimatikan sekalian apa tugas kita? Ya tentunya melatih dan saya dengar Naib Chancellor tadi menjelaskan bahawa Janganlah kita kesampingkan atau remehkan keperluan rakyat dari pelbagai kalangan Negara ini tidak mungkin menerima kenyataan pembangunan Tapi dalam masa yang sama menyisihkan sebagian dari rakyat Sama ada kaum atau bidalaman atau yang miskin. ini tanggungjawab kita. Dia tidak mudah kerana kadang-kadang orang lebih senang bicara soal da daerah dan wilayah, kaum ya, dan kedudukan. Tapi kita mesti ingat, membangunkan negara ini membangunkan semua rakyat. Jangan mengizinkan mana-mana rakyat merasa tersisih. Sebab itu bila kita hadapi kegelisahan sebahagian daripada rakyat anak-anak muda yang cerdik dan pintar dari semua kaum dibangkitkan di jemaah menteri kita cari penyelesaian maka sebab itu ditambah lagi peluang-peluang 1500 tempat tambahan yang juga mengambil kira bukan saja dari matrikulasi tapi juga dari tingkatan 6 yang cemerlang berikan peluang kepada mereka dan tentunya untuk tahun berikutnya nanti Nabi ancol ya ini AJN juga tentu saya yakin akan menjadi antara keutamaan pilihan anak-anak kita kerana gedung ini mengumpulkan kepakaran yang tinggi dan dan jangan tinggalkan jadi disebut tadi tentang aspek membantu kelompok yang miskin. Dia pintar. Anak dari keluarga yang kedudukannya tinggi, menengah atau atas, yang dapat keputusan cemerlang, itu tidak sangat menakjubkan. Tapi anak dari keluarga yang miskin, dari PPR, dari estate ada di kampung pedalaman mencatat dengan sekolah yang sederhana tidak sekolah terpilih tapi masih mencatat keputusan yang baik ini tentunya dengan kegigihan dengan pengorbanan ibu bapa dengan ketekunan mereka tetapi mereka ada kekangan kerajaan mulai tahun depan seperti mana kita telah umumkan akan pastikan anak-anak dari kelompok termiskin akan dibantu sepenuhnya tetapi pada badan seperti IJN juga akan perlu mengambil tanggungjawab ini sebagai tanggungjawab moral yang penting ini bagi saya asas raison d'etre mana-mana pentadbiran syarikat dan institut jadi saya percaya apa yang diumumkan oleh Naib Chancellor itu disambut baik dan saya bagi pihak kerajaan Malaysia ucapkan penghargaan setingginya kepada IJN kerana pada awal telah menyebut bidang yang harus dibantu dan saya akan minta Naib Chancellor berikan sedikit keterangan berapa jumlahnya, berapa kosnya. Uh, nak tunjuk seriousness Kadang-kadang Kalau depan Perdana Menteri Semua umum, umumnya elok-elok belaka hmm, Tapi kadang-kadang kenyataannya berbeza. Saya percaya uh, IJN ini the exception uh, Tapi notwithstanding Harus ada penelitian ini Saya, saya selalu bagi, bagi contoh <coughs> Kalau dulu kala Ada satu kupasan Ekonomis yang terkenal Nama dia Mancur Olson Ya yeah. Dia cerita tentang sistem ekonomi Zaman purba Zaman pemerintahan lama Yang kadang-kadang Sangat uh, bertindak sangat zalim Merompak kekayaan rakyat Setiap tahun Pembesar-pembesar atau raja-raja ketika itu akan menjelajah di rantau dan samun apa yang ada, lembu, yang kalau gadis cantik, segala kekayaan diambil. Tapi hanya setahun sekali, ya, setahun sekali. Tapi menurut Manchur Olson, kalau kita tidak waspada dalam sistem ekonomi moden, kalau keputusan itu menekan rakyat. Sama ada harga minyak Ataupun Ada tarif elektrik Kalau hanya memberi keuntungan kepada golongan korporat yang maha kaya Dan tidak memperdulikan rakyat Rompakan itu tiap minit kita gunakan Jadi ada beda ingat Mancur Oseng kata kalau dulu setahun sekali dia datang Merompak segala kekayaan dia tinggal aman orang itu 11 bulan lebih Tapi kalau sistem ekonomi itu Sama ada perubatan atau pendidikan atau perniagaan Ataupun kemudahan-kemudahan asas yang lain Itu tidak adil menekan rakyat nah, Seperti yang saya katakan Kada tarif elektrik Katalah syarikat itu untung berbilion ringgit Rakyat terbeban dengan kos yang tinggi jadi rompakan itu tiap minit tiap kali kita pakai aircon atau kipas angin atau lampu, kita terpaksa bayar dan bayaran itu tidak munasabah kerana keuntungan itu terlalu tinggi bagi satu kelompok ini falsafah ini harus dihadam oleh kita apalagi kita sebagai orang Islam kita bicara tentang al-adil wal-ihsan adil, wal adil. Hmm. dan seksama jadi sebab itu saya sering membahaskan hal ini kerana kadang-kadang kita fikir bidang kita. Kita tidak kita fikir tanggungjawab kita tengok laporan tahunannya berapa keuntungannya. Benar. Bagaimana ada syarikat kalau tidak untung? Bagaimana harus kita hidupkan AJN kalau tidak mencatat keuntungannya? Tetapi saya sengaja sebagai tanggungjawab saya memenuhi tanggungjawab saya mengingatkan ya, bahawa Sementara catat keuntungan Apa kebajikan rakyat Apa kebajikan pekerjanya Apa kemudahan yang mereka perolehi Bagaimana tentang kalangan sekitar kita Yang paling miskin dan memerlukan uh, bantuan dan pertolongan Saya nak kembangkan sikit kena ini bukan bidang doktor-doktor Bicara pasal, pasal perubatan saya tak tahu Saya yang jadi mangsa Dia cek Habis. Saya katakan sakit perut, dia cek jantung, dia cek semua sekali. Dan bukan ini, ini. Saya tanya sebab apa? Sebab kita SOP Perdana Menteri. Sakit perut yang kamu cek dada sebab apa? Dia kata ini SOP Perdana Menteri. Okey. Yang gurau aja gurau saja. Tapi ini bukan kepakaran saya. Saya ikut dia uh, I think you ask uh, pengarah. I, have been a good patient. Huh? Betul kan? Saya ikut, saya sabar aja uh, baik. Tetapi yang yang saya nak tekankan di sini adalah keperluan kita memahami ekonomi makro. Kita bicara soal negara, kita bicara soal kemajuan, kita bicara soal manusia di dalamnya. Yang kita nak bangunkan itu bukan gedung, bukan makmal, bukan pakar. Itu semua perlu Tapi yang akhirnya Yang kita nak bangunkan dengan manusia Bagaimana boleh kita bangunkan manusia Kalau tidak ada keprihatinan Perasaan kasih sayang Yang sebut passion, compassion ya Itu semua Memerlukan kita faham kaedah menyeluruh Orang semua bicara Kita harus tolong Tapi bila sebut soal dasar Ini penting Saya masih ingat 80-an, 90-an Kita sebut soal privatisation. Ini ada kaitan dengan karya Mancur Olsen pakar ekonomi tadi. Privatize, yes, okay, good. Tetapi yang pertama melaporkan kepada saya ialah LLN masa itu. Dia sekarang jadi TNB. Wah, bangga kerana tahun pertama untungnya 400 juta ringgit. Jadi sebagai Menteri Keuangan saya harus bangga. Tapi saya tanya, oh bagus, Alhamdulillah. Maknanya better management, better service, more efficient, okay, more regulated, fair. Kemudian saya tanya, bagaimana pekerja kamu? Apakah pekerja mendapat layanan yang setimpal dengan keuntungan itu? Oh bagus, baik. Bagaimana sekolah-sekolah dan mutu pelajaran, kemudahan pendidikan anak-anak pekerja tadi? Di mana mereka tinggal? Bagaimana kedudukan rumah mereka? Apa semua ini nak bebankan kepada kerajaan? Ini syarikat ini dah untung. Sekarang dah berbilion. Bayangkan. Ini dia yang kita sebut negara madani. Maknanya keuntungan dibolehkan. Tetapi lihat nasib pekerja serendah-rendahnya. IJN ini masyhur kerana perkhidmatan yang baik. Kepakaran yang setara dengan yang terbaik di dunia. Saya akui. <silence> Namun kita harus faham kerana apa? Pakar-pakarnya tu luar biasa hebat. Kemudahannya baik. Tapi kejayaan ejen itu juga kerana ini yang tukang cuci. Selain berjuru technician, yang tukang cuci, yang bersihkan tempat. Ya. Kalau tidak, tidak mungkin AJN ini akan terkemuka dan terkenal. Ini yang saya nak tekankan dalam pembangunan manusiawi ini. Yang terbaik, yang teratas yang harus diberi ganjaran setimpal dan yang serendah, semiskin, yang tukang cuci tandas, itu juga bagi kita ada maruah dan ada sumbangannya. Saya sengaja tekankan itu terutama kepada anak-anak. Anak-anak yang sekarang menimba ilmu Jangan lupa Kita menimba ilmu itu Jangan lupa sekali-kali Peranan guru-guru tentunya Peranan ibu bapa Dan peranan semua di semua kategori Kerana ada di universiti Banyak anak itu Dia di universiti ya, Dia langsung tak ambil Perhatian dan menghargai sumbangan Tukang cuci Di asramanya Atau di tandasnya Atau tukang kebunnya saya mahu Malaysia ini punya sikap kemanusiaan yang tinggi. Di Korea kita bincang soal AI, digital transformation. Tetapi selain daripada katakan pentingnya AI, digital transformation, energy transition, saya tekankan soal values. Jangan izinkan kita membangun dan hilang runtuh dan robek nilai kemanusiaan kita. Jadi mudah-mudahan AJN University College ini akan menekankan soal disiplin perubatan dan farmasi dan sebagainya yang yang ada dalam catatan saya saya tidak baca sudah ada tahu dah. Dan tentukan supaya mutu pendidikan itu tak cemerlang yang saya yakin insyaallah. Tetapi didik anak-anak untuk menjadi manusia dan warga yang baik dan punya nilai yang baik dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim saya melancarkan AJN University College Wassalamualaikum. <tik>